Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Liana daripada TVSSA. Selamat datang ke Kolej Yayasan Pelajaran Johor. Kolej Yayasan Pelajaran Johor KYPJ lahir daripada perjuangan kerajaan negeri untuk memartabatkan pendidikan anak bangsa yang gagal melanjutkan pelajaran ke universiti. Ia merupakan satu impian besar pimpinan kerajaan negeri Johor untuk melihat sebuah institusi pendidikan ditubuhkan di negeri Johor bagi membolehkan lepasan SPM yang tidak berpeluang ke universiti melanjutkan pelajaran di daerah tempat mereka tinggal. Tahukah anda, KYPJ merupakan salah satu institusi pendidikan di Malaysia? KYPJ terletak di Pulai Johor. Rakan-rakan, di sini terdapat 3 bangunan fakulti atau lebih dikenali sebagai sekolah. Antaranya adalah Sekolah Kejuruteraan dan Sains Kreatif. Yang kedua, Sekolah Pengurusan dan Sains Sosial. Yang terakhir, Sekolah Hospitaliti dan Pelancongan. Jom kita pergi ke Sekolah Pengurusan dan Sains Sosial. Di Sekolah Pengurusan Sains Sosial terdapat beberapa program yang ditawarkan oleh KYPJ. Antaranya ialah Diploma Perakaunan, Diploma Pengajian Perniagaan, Diploma Pengurusan Sumber Manusia dan Pra Perdagangan. Syarat utama kemasukan ke Sekolah Pengurusan Sains Sosial ialah lulus SPM 3 kredit iaitu Sejarah, Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris dan Matematik. Rakan-rakan, jom daftar masuk ke KYPJ sekarang!